agar-agar bukannya buat daripada tidak menggunakan sebarang pewarna. Sebenarnya cincau ni dia berasal daripada daun cincau. Kita tapi di Malaysia ni tak ada lagi ladang cincau. Selalunya dia diimport daripada luar. Jadi yang mana yang tadi dah belajar dah pertanian, so lepas ni bolehlah tanam pokok cincau. Ada benih dia? Benih dekat ada setengah nursery ada jual benihnya, tapi di belah-belah sini saya tak pernah lagi jumpalah. Cuma saya pernah beli secara online, tapi saya tanam dalam 2 bulan mesti mati sebab saya tak belajar lagi pun. Okay, ini macam ni lah daunnya. Bila cincau tu dia akan dikeringkan. So dia akan kering, dia akan jadi macam ni lah. Pokoknya dia lebih kurang macam pokok apa tu? Pudina. Daun renek, dia punya batang tu. Saya ganjau pada. Ganjau pada. Macam ketung kering pada. Jadi dia pasal ganjau lah. Okay, sebenarnya cincau ada dua jenis. Satu cincau warna hitam yang selalu kita tengok ni, yang selalu kita beli. Satu lagi cincau warna hijau. Tapi yang warna hijau tu kita tak pernah lagi jumpa dekat sini lah. Kalau yang warna hijau tu, daun dia besar. Jangan trigger tengok ni eh. Tadi depa ambil sebenarnya daun ganja dia buat cincau. Tak, daun ganja tu tak dibuat cincau sebab ganja dia tak ada keluar warna. Dia tak ada keluar warna hitam ni. Inilah cincau ais. Teh ais cincau. No? Teh ais cincau. Ais ketagih. Ketagih. Macam dah pudina bukan pudina. Sudah tanam dalam basuh buat mai ni. Matilah. Allah. Dia cincau ni bila dia kena air dia akan mengeluarkan macam lendir-lendir. Jadi dia bukannya secara automatik yang dibeku yang macam kita beli tu. Jadi nak masak cincau kita kena rendam daun ni. Berjam. 200 gram daun ni dengan 25 gram soda bikarbonat. Rendam dengan 6 liter air selama 8 jam. Ui. Jadi saya dah rendam daripada subuh-subuh tadi. Mai sini kita rebus. Tapi sebabkan kapasiti dapur ni dia lambat sikit, jadi dia lambat mendidih lah. So kita kena masak dia sampai dia mendidih. Betul-betul masak lah sebab ayak tu kan, nak bagi ayak tu masak. Okay. Oh ni. Jadi bila tapi bila nak masak cincau ni dia tak boleh sembarang-sembarang guna periuk ni. Periuk ni tak boleh digunakan. Dia kena guna periuk stainless steel. Kalau guna periuk ni, nanti di proses akhir nanti dia akan keluar dia punya macam buih-buih. Dia akan jadi banyak sangat buih. Jadi bila kita buang-buang tu, buih dia tak cantik. Dia macam mana kelabu-kelabu, hitam kelabu-kelabu kan. Jadi tak cantik. Jadi dia akan jadi banyak sangat. Sebab tu kita kena guna stainless steel. Yang ini dia akan kurangkan sikit buih. Kemudian kena rendam dalam bekas plastik. Hak ni saya guna jenama tapuai. Tipuai pun boleh. Tapi ni sedap. Tipuai tak sedap. Hak tapuai dia lagi sedap lah. Sebab okay, bila kita rebus ni dia akan mengeluarkan warna hitam. Secara original hitam. Bukannya pewarna. Dia tak ada pewarna. Okay. Jangan apa-apa tu ada ketum lah. Kita masak ni jangan kaitkan dengan ketum lah, dengan ganja lah. Itu bila nak pilihnya. Depak kreatif. Depak kreatif. Suka sangat tu channel ke benda lain. Ni cincau-cincau lah. Jangan channelkan otak kita ni pergi benda lain. Sampai bila otak lain nak pi. Okay, kita rebus ni sampai dia betul-betul mendidih. Dia macam depak tengah macam ni. Macam-macam dia nak campur. Jangan campur macam-macam. Sebenarnya masak dia sedap ya, tapi disebabkan ini tak berapa nak mendidih. Saya tak apalah. Api dia tak kuat. Api dia dapur ni jenis okey, bila kita dah ni
dah ni kan, kita kena shortcut lah. Kita tapis daun ni. Daun ni boleh buat baja. Nanti baja. Bila dia sejuk, letak dekat pokok kat dalam pasu, so dia boleh jadi baja. Baja kompos. Dia boleh rebus sekali lah. Sekali ya. Tapi jangan buang. Kita campur kompos sana. Sepatutnya bila kita masak ni, kita kena biar dia set bagi dia jadi suam-suam sikit supaya warna hitam dia tu akan lagi tambah keluar lah. Sebelum ni saya guna serbuk. Kalau serbuk kita kena rendam 4 jam. Oh, dia ada jual serbuk lah. Dia proses daun ni dia hancurkan. So sekarang ni daun dia lambat sikit tu sebab kita kena rebus, kita kena rendam dia 8 jam. Sekurang-kurangnya 8 jam. Kalau rebus berapa jam? Kalau rebus kita tengok selepas 8 jam baru kita rebus. Rebus dia makan masa tu? Tunggu sampai dia mendidih sebab air yang kita Lagi tak mendidih kira tak jadi lagi. Maksudnya bagi air tu masaklah sebab kita kan rendam dengan air biasa. Jadi kena bagi air tu masak. Nanti sikit perut pula kan. Air mineral lah. Tak kisahlah air apa. 6 liter air. Jadi kat rumah saya tak ada penyukat air. So saya gunalah botol ni. Saya kira 1.5. 4 botol 6 liter. Keseluruhan cecair 7.5 liter. Oh, yang ni dah 6 liter. Nanti kita akan tambah lagi jadi 1.5 liter. So bila dia dah mendidih macam ni, kita buang. Tapi, kita buang dia dulu. Ni mendidih ni. Terus pergi, buah tepi pokok. Pokok ada boleh buah. Nak buah ni. Saya ada bekal. Jadi, awak kena. Bekal kecil. Okay, kita buang ni. Kalau boleh nak diperoh-perohkan, biarlah sikit. Guna senduk kayu. Jangan guna senduk besi. Okey. Tapi kalau masak dalam periuk tanah tu lagi bagus kan? Tak. Tak boleh? Periuk yang hak dibuat daripada tanah tu? Yang tu saya tak boleh cuba. Tapi kalau periuk ni memang dia tak sesuai. Periuk yang, pasal periuk tu orang tu guna masak-masak. Apa herba-herba kan? Ni pun salah satu herba juga. Dia boleh menyebabkan kita punya tekanan darah tinggi tu menurun kan. Selalunya saya buat ni time bulan puasa. Bulan puasa banyak sikit dia punya permintaan dia. Bulan puasa berapa dia punya kuantiti ya? Biasa buat. Selalu sekali saya buat dalam 30-40 pack. Boleh tak tolong saya? Mari. Ha, perempuan. Perempuan, mai. Mai tolong ni apa nama kak ni? Kak ke adik kan? Cepat. Dua orang lah. Mai dua ke tiga ke? Hati-hati. Jadi kita kena guna penapis yang parasit juga. Halus. Tapi jangan guna yang kain tu. Yang kain tu dia susah sikit. Yang kain tu boleh. Duduk lah. Lepas tu bagi sejuk lah. Kak duduk mana kak? Tak ya. Akak? Padang Serai. Sana saya cuci dia. Kampung apa Padang Serai ni? Taman. Cangkat gobak bukan? Cangkat lobak kau ada? Ini cincau yang sudah dimasak. Sekarang ini sudah namanya berubah TOS cincau. TOS tagih ya. Kenapa TOS ni?
hijau.